Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. So, footage dia macam apa yang korang tengok di depan kita sekarang ni. Kita nak makan 3 nasi goreng, iaitu nasi goreng USA, lepas tu nasi goreng Pattaya, lepas tu nasi goreng cili padi. Tapi pelik juga, kenapa nasi goreng cili padi dia macam nasi kicap kan? Biasa warna macam putih-putih macam tu. Tapi tak apalah, asalkan nasi goreng. Okey, sebelum tu, pada korang tu yang baru masuk YouTube channel Tatu, jangan lupa like, comment, subscribe and on notification korang supaya korang tahu video yang kita update. Okey, tak tunggu lama, mari kita makan. Sebelum makan, kita baca doa dulu. Kita nak rasa nasi goreng cili padi dulu. Cili padi betul ke ni? Nasi goreng cili padi ke nasi goreng ikan masin? Bismillahirrahmanirrahim. Oi, pedasnya termakan cili merah tu. Pedas tu. Jujur kita cakap, hari ni kita tak tahu nak buat konten apa. Buat je lah apa-apa yang ada. Kita beli nasi goreng 3 sekali. Sebab dari pagi memang kita tak makan nasi. Dia confirm tak habis. 3 nasi goreng banyak tu. Gila lah aku ni.
Betul larat makan. Mom. Yang gila-gila tahan. Kenyang-kenyang. Tak boleh nak habiskan, serius. Nasi ni bila dah masuk kat perut, kalau macam tak tahu, memang 3 lepas nasi goreng USA. Lepas tu nasi goreng yang aku boleh habis, rasa macam banyak aku makan nasi goreng ulam. Nasi goreng Pattaya dia punya ni, ha. Maksudnya aku tak boleh macam pedai-pedai, lepas tu rasa macam pelik. Okay. Okay, kepada korang tu yang dah tengok video YouTube channel Tasa sampai habis, terima kasih kepada yang dah like, komen, subscribe YouTube channel Tasa. Semoga korang semua dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan, dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, walau di mana saja korang berada. Kita jumpa lagi di next video dengan video lagi menarik. Okay, bye.